Hai, Assalamualaikum, selamat petang. Jumpa lagi dengan saya Mela Marnur. Okey guys, hari ini saya nak ambil rumput untuk rabbit, untuk anak-anak dia. So saya ambil dekat sini lah. Okey guys, saya ada satu cerita ni. Semalam ni saya tengah ambil rumput dekat sini kan. So saya tengah-tengah ambil rumput tu, tiba-tiba ada suara. Ada orang panggil daripada pokok besar tu. Kak, dipanggil kan, macam tu kan. Lepas tu saya tengok. Lepas tu tak ada apa. Lepas tu saya pun potong lagi rumput. Lepas saya potong rumput tu, saya pun tak tahu je lah. Sebab saya dah biasa masuk hutan tu. So saya tak ada fikir apa. Tapi saya tetap tengok lah apa benda ke apa kan. Lepas tu saya tengok lah kat situ. Saya tengoklah dekat pokok tu kan. Lepas tu tak ada jumpa apa. Tetap dia panggil sekali je, Kak, dipanggil macam tu. Lepas tu saya buat tak tahu je lah. Lepas saya buat tak tahu, saya potong rumput. Lepas tu saya terus apalah. Saya terus pergi bagi dekat rabbit. Saya tak ada fikir apa. So okay guys, lepas tu lepas dipanggil tu, dia panggil sekali je, Kak, dipanggil macam tu. Lepas tu saya tengok, adalah jumpa apa. Saya ingatkan ada benda ke apa kan. So saya tengok lah. Lepas tu saya buat tak tahu je, saya potong je. Saya dekat situ memang ada benda lah kan. Tapi saya buat tak tahu je, buat apa, kita buat biasa je. Sebab apa? Kalau kita fikir sangat, nanti dia akan terbawa dalam mimpi. Jadi saya tak ada rasa takut, tak ada rasa apa. Kan? Tak ada rasa apa. Jadi saya buat tak tahu je, tak ada buat tak dengar je kan. Lepas tu saya sangat jelas saya dengar orang panggil Kak, tapi tak ada orang. Saya tengok dekat pokok besar pun tak ada. Padahal semalam juga saya dah masuk dalam hutan tu, pergi ambil daun ni lah. Saya ambil daun ni. Saya dah pergi sana. Saya dah pergi sana semalam, tapi saya tak ada jumpa apa. So semalam tu ada orang panggil, tapi alhamdulillah malamnya tak ada apa-apalah. Sebab saya tak rasa takut ke tak rasa apa. Saya tetap fikir benda-benda yang baik ya. Kita tak nak fikir benda-benda yang lain, nanti malam pula jadi terbawa-bawa mimpi kan. So saya sarankan kalau misal ada apa, macam kita dengar orang panggil ke apa ke, kita jangan takut. Sebab apa? Kalau kita takut, nanti kita akan malam dia datang macam tu kan. Dia akan takutkan kita. So kalau kita kita dengar benda macam tu, kita jangan takut. Okay. Okay guys. Kita beralih kepada cerita lain. Ini my rabbit. Nampak ni, piu. Omelnya dia nak keluar ni. Okay guys, ini saya punya rabbit. Lagi standby dalam ni dah 20 ni dia dah 27 hari. Dah 27 hari, dah 3 minggu lebih lah. So saya yang ni jantan, yang ni betina. So sebelum kita nak jual, kita kena prepare dulu. Ini 27 hari kan. Nampak ni 27 hari. Saya dah kira. Blur ni lah. Okay. So saya dah dah standby semua. Sebelum kita jual tu, kita kena standby dia punya jantina. Nanti jangan sampai kalang kabut kan. So kalau kita kalang kabut, jadi salah lah. So yang ini CP ni maksudnya cop. Ni sorry lah sebab saya tulis pakai pen, marker pen ni tak muat nanti.
Ni kalau CP ni coklat pekat, okey, apa? Coklat dia agak coklat pudar lah kan. Coklat pudar dia punya jantan. Saya dah tulis ni. Tak nampak kan? Susah sikit lah. Ini kita prepare dia punya apa? Yang ni jantan, ini betina. So kita kena check dia punya apa? Kita jantina. So bila kita jual kita dah tak kalang kabut. So dalam seminggu tu saya dah saya nak buat iklan, nanti saya akan prepare dia punya apa? Jantina dia lah. So nanti orang datang ambil, senang lah kan nak buat iklan pun kena apa? Kena tulis lengkap, umur dia, harga dia, lepas tu jantina dia. Yang ni dia dah 25 hari. Dia tarikh lahir 17 hari bulan 2. So dia sekarang dah 25 hari, okey. 25 hari. So saya pun dah prepare dia punya ni, putih jantan, putih comot betina, yang color tupai ni. Ni color tupai ni, macam tupai ni. Dia jantan. Ni seekor je betina, lain semua jantan. Kan? Yang ni pun saya pun dah prepare. Ni dia punya apa? Dia punya tarikh lahir ni 16 hari bulan. Bermakna dia sekarang 20 berapa? 20 ini berapa? 25 hari ini 25 hari. Bermakna tu 24 lah. Okey. Yang ni pun saya dah prepare dia punya apa? Dia punya ini tupai. Ni agak blur, tak tahu kenapa. Ni baru cantik kan. Ini color tupai, betina. Lepas tu hitam jantan, coklat betina. Okey. So masa saya nak jual nanti, saya memang akan standby macam tu. Kita tak naklah kalang kabut, dan saya akan saya akan double check dia punya jantina dia. Sebab apa? Nanti kita tak kalang kabut dan kita dah confirm itu jantan atau betina. Sebab apa? Nanti kadang ada orang komplain kata salah lah, apalah kan. So saya double check sampai di 3-4 kali biar tak salah, okey. Okeylah sahabat-sahabat semua, jumpa lagi dengan saya di next video, okey. So ni tinggal nak buat iklan saja. Okey sahabat semua, jumpa lagi saya di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.